Ayunong sila. Under there? Surprise LOL hair! Go, Mayday! Wow! New hairstyle! Break the rules! Go against the crowd! With 15 surprises, you can build a boombox that plays real music! And Remix pets rock out too! Remix! LOL Surprise Remix Hair Flip and Pets, each sold separately. Let's flip out! Apabila anda tersenyum pada musim pertengahan musim luruh, anda boleh bermain apa sahaja yang anda mahukan. Setiap Isnin hingga Jumaat pada bulan September, sertai kami untuk menonton nikmati musim gugur yang hebat di Tooneez TV 9. Mari kita terokai beberapa perkara untuk lebih lanjut dengan penjelasan MIFA. Datanglah bersama-sama setiap Sabtu pada bulan September, jadi jangan lupa untuk menonton rancangan untuk prasekolah dengan nikmati musim gugur yang hebat di Tooneez TV 9.